Sebuah kereta jenis Proton Saga terbabas sehingga merempuh kira-kira 4 buah kenderaan dalam kejadian pada pukul 4 petang Isnin di Teliput, Kota Baru, Kelantan. Menerusi rakaman berkenaan memaparkan pemandu kereta itu memecut laju di lokasi terbabit sebelum hilang kawalan. Dalam rakaman awal video tersebut, kelihatan kereta itu berada di lorong paling kiri jalan raya sebelum secara tiba-tiba mengubah laluannya menuju ke laluan kanan sehingga memasuki lorong bertentangan. Pada masa sama, rakaman menunjukkan terdapat sebuah kereta jenis Pro 2 kancil yang pemiliknya dipercayai memberhentikan kenderaan di bahu jalan untuk menuju ke salah satu kedai yang berada di kawasan itu. Sewaktu dia membuka pintu kereta untuk keluar dari kenderaan, kereta Proto Saga yang datang dari arah bertentangan tadi itu merempuh kenderaannya sehingga mengakibatkan mangsa melambung sebelum terjatuh ke tanah dan nyaris dilanggar kenderaan lain. Lebih malang, kereta Proto Saga itu dilihat tidak menghentikan kenderaannya, malah turut menyeret kancil berkenaan ke laluan bertentangan hingga merempuh deretan kereta di lampu isyarat persimpangan jalan. Seorang pengguna di laman Facebook mendakwa pemandu kereta Saga berkemungkinan mengalami serangan jantung.